tanya satu soalan yang sedikit kontroversi ya, Prof Dayang, kepada Profesor Dayang, ya, iaitu tentang off label dan sejauh manakah ya para doktor yang pakar-pakar ni memang cerdik pandai. Kalau SPM tu yang boleh jadi doktor ni yang dapat semua A lah, baru boleh jadi doktor kan. Okey, maknanya mereka ni memang cerdik pandai, para doktor memang cerdik pandai dan juga memang pakar-pakar dalam bidang perubatan. So, adakah ada ruang demokratik di dalam sektor perubatan untuk para doktor sendiri memilih rawatan yang terbaik untuk pesakit COVID? Dipersilakan Prof Dayang, kerana ada tindakan yang saya dengar desas-desus, termasuklah saya baca berita tentang Dr. Amir. Tindakan telah diambil kerana memilih rawatan yang alternatif. Dipersilakan Prof Dayang. Terima kasih Dr. Shira. Very difficult question. Tapi sebenarnya soalan pertama tadi saya komen pasal off label. Off label ni maksudnya ubat itu macam Dr. Amir kata tu, ivermectin tu dikategorikan ubat untuk parasite, untuk worm infestation dan sebagainya. Tetapi dalam proses dia merawat itu didapati ada property yang antiviral dalam ivermectin. Jadi pasal keselamatan tu saya ingat saya totally setuju dengan Dr. Amir. Ya, kita ubat yang dah berkurun ni kita tahu dia selamat. Jadi apa maksudnya bila kita nak gunakan ubat ivermectin ni untuk kes COVID? Kita 100% sure ke boleh merawat? The answer is no. Tapi apakah boleh ke kita guna off label drugs untuk penyakit lain bila kita tahu dia mungkin berkesan? Jawapannya ya, tentu kita boleh gunakan off label use, tapi ada protokol dia Dr. Shira. Kita tak boleh main suka-suka saja. Contoh saya ambil saya sendirilah dalam merawat pesakit kanak-kanak atau orang dewasa yang ada masalah vascular malformation, itu anak-anak ni ataupun orang tua ni yang kita tengok dia ada salur darah penuh kat muka, dekat dekat lidah dia, dekat dalam brain dia. Dulu-dulu zaman mula-mula saya belajar dulu tahun 90-an, kita doktor pakar bedah macam saya ni buanglah, suka operate. Lepas tu penyakit tu datang semula. Jadi the last 10 years or so, kita dapati ada satu ubat yang kegunaan sebenarnya adalah untuk patient post transplant, post kidney transplant. Selepas ambil buah pinggang baru, kita bagi ubat ni dinamakan sirolimus. Jadi ubat sirolimus ni kita dapati dia berkesan, ikut kajian di luar negara, berkesan untuk mengawal penyakit vascular malformation yang kompleks. Untuk baby pun selamat. Jadi ini dipanggil off label use. Bila kita tahu di Malaysia kita ada penyakit yang macam ramai pesakit yang macam ni, kita tentu nak cuba kan, sebab kita tak mau dalam treatment kita ni kita do no harm. Kita tak mau berkali-kali operate dan sebagainya. Jadi ada tak protokol sedia ada kalau kita nak gunakan off label use? Ada. Jadi macam tim saya, kita ikutlah protokol yang sedia ada, iaitu kita minta jawatankuasa etika institusi kita. Pertamanya kena dah ada protokol. Kalau dah ada protokol untuk drug yang off label ni, kita boleh mohon jawatankuasa etika institusi kita untuk approve penggunaan khas kepada jenis-jenis. Ada indikasi lah. Ada indikasi, kontraindikasi, dan kemudian ada cara nak tengok kesan sampingan ke dan sebagainya. Jadi balik kepada ivermectin, it is an off label use. Yang baru ni kerajaan umumkan, KKM umumkan baricitinib, yang akan didapati kajian mengatakan kalau kita gabungkan dengan remdesivir boleh memulihkan pesakit dengan lebih cepat. Itu pun off label use sebenarnya, sebab baricitinib itu adalah ubat ubat untuk rheumatoid arthritis. Tapi KKM lebih bersetuju dengan ubat tu. Nah, ubat tu adalah untuk kategori 4-5.
Maksudnya dalam penggunaan hospital dan ICU, kita nak kurangkan inflamasi yang telah berlaku. Ia didapati kajian menunjukkan dia sesuai. Jadi kita boleh guna, dan kita monitor dan sebagainya. Cuma masalahnya sekarang saya rasa yang menjadi kegusaran, dan saya rasa elok YB bantu kita lah, ya. Saya rasa untuk mana-mana pihak nak menggunakan off-label use adalah lebih selamat jika mereka register untuk penggunaannya, seperti mana protokol untuk off-label use. Jadi ada responsibility and accountability bila kita gunakan ubat tu, ya. Dan barulah kita boleh monitor betul ke dia berkesan. Mungkin ada orang-orang yang tak berkesan, yang ubat tu tak jalan, kan. Jadi saranan saya, Dr. Syira, pada saya, kita dah ada melalui peringkat yang mana kita tidak benarkan penggunaan off-label drugs ni, ya. Dan kita dah ada macam kohort yang macam apa tu, kita punya control group, ya, yang tak pakai, ya. Kita tak ada pilihan sebenarnya, kan, sebab kalau orang tanya kita ada tak ubat yang boleh dicuba, dan saya tak masukkan ubat-ubat yang tradisional lah, sebab kita tak tahu property, ya. Macam ivermectin ni kita tahu ada banyak kajian dan sebagainya. Saya rasa ada eloknya, ya, ada eloknya kita balik kepada peraturan sedia ada, iaitu sesiapa yang nak menggunakan off-label use, dia buat permohonan, ya, dan dipantau dengan rapi, ya. Jadi ini merupakan satu research juga sebenarnya, Dr. Syira, ya, bukannya kita lepaskan begitu saja. Sebab saya rasa kita dalam desperate time, ya. Jadi saya pun tak berani nak cakap dengan orang ramai apa tu, it is very disheartening, I understand, kan. You dah COVID, you kena duduk rumah, and then you don't give anything to me, kan. You suruh saya monitor saja what will happen, then the whole house get COVID, kan. When you hear here and there, yeah, if you give this ubat, it'll work, yeah. And you have sporadic news about this. Jadi lebih baik kalau kita balik kepada asal, sebab sebenarnya off-label use ni berlaku di mana-mana institusi perubatan, ya. Dan institusi perubatan ada jawatankuasa etika dia. Kita allow, give freedom for them to present this, but gunakan protokol yang telah ada. Siapa yang keluarkan protokol tu bukannya sebarangan-sebarangan, ya. Macam tadi saya nampak dalam chat group ada yang bagi share, dia tahu pasal FLCCC, ya. Ini adalah frontline COVID-19 Critical Alliance, ya. Okay, yang dibentuk oleh mereka yang jaga patient di ICU. Ni clinician, ya. Selalu kita ada macam mismatch tau. Clinician begini, policy makers begini, ya. Jadi kita tak mahu keadaan itu di negara kita, ya. Kita have to take charge of kita punya pesakit, ya. Dan saya rasa bila kita dalam situasi pandemik yang kita tak tahu ubat, dan kita nak buat research, orang kata buat research lah, you kena buat research dulu. Kita kena tengok balik Declaration of Helsinki. Jadi ini satu deklarasi Helsinki, semua orang boleh baca, yang jadi guidance kepada kita para doktor, macam mana nak buat medical research dalam melibatkan manusia, ya. Bolehkah saya share satu point saja pun jadilah, bukan nak cerita semua. Satu point yang saya rasa, dipersilakan, Prof. Okay, saya duduk sibuk cari benda ni tadi, ya. Okay, saya dah jumpa, ya. Kalau buka deklarasi Helsinki tu, point 32C, ya. In the treatment of a patient, where proven prophylactic, diagnostic, and therapeutic methods do not exist or have been ineffective, the physician, with informed consent from the patient, must be free to use unproven or new prophylactic, diagnostic, therapeutic measures
if in the physician judgment it offers hope of saving life, re-establishing health or alleviating suffering. Where possible, these measures should be made the object of research, okay? Designed to evaluate their safety and efficacy. And in all cases, new information should be recorded and where appropriate, published. Yeah. The other relevant guideline of this declaration should be followed. Okay. Maksudnya, ada tak siapa berani nak cakap dia ada treatment untuk COVID? Saya rasa tak ada. Ya. Tak ada. Kita banyak scientific papers yang menyarankan pun kita tengok peratusan, ya. Berapa peratusan ni hidup, mati dan sebagainya, ya. Jadi ambil balik basis tu, kalau kita tak ada kawan-kawan kita di merata dunia dah buat study tu, kita janganlah kita saja nak buat study baru kita nak percaya, it will not happen. By then we miss the boat. Ni kawan saya di UKM, Profesor Nolaila, dia endocrinologist yang quite renowned, ya. Selalu juga orang panggil dia ketua sekarang ni dulu dia ketua jabatan di Perubatan. Dia ingatkan saya, ya. Contohnya ubat diabetes kan, ada banyak sekarang jenis, tapi the oldest drug, metformin, akan terus digunakan sebagai satu ubat yang terawal, ya. Tak dilupakan. Dan bila kita ada ubat baru, tentu kita nak start ubat baru, kita tidak all the time must test it di Malaysia baru kita nak kata ubat ni efektif untuk orang kita kan. Jadi saya rasa the option should be, yeah. And I seriously hope and it's not wrong, there should be more institution allowed to venture into research on medication that is has probable usage for treatment of COVID, ya. Ivermectin ke apa-apa yang lain lah juga, ya. Kita kena ada that liberty sebab Dr. Shira cakap tadi kita kena discuss, this platform must discuss the controversies as well, So in my best opinion as a clinician and academician, that will be good, ya. Kita dah ada cohort beratus ribu ni yang kita tidak beri ivermectin, and we are seeing tapi saya tak setuju kalau tak ada sesiapa yang pantau, ya. Mungkin sama dengan komuniti tadi, kita ada GPs, ya, they register if and kita berikan accountability kepada dia tanyalah apa side effect dan sebagainya. Sebab ivermectin pun ada juga orang yang totally contraindicated, tak boleh, ya. Tapi kita tak boleh gunakan kata, oh kita bagi ivermectin ni tak payah vaksinate. Tu saya tak setuju, ya. Sebab it has to be hand in hand. This is a pandemic. Kita tak boleh drop one and just stay on course only one way, kan. Kita kena ambil as much as advice and we try and see kalau ubat tu lebih banyak menyebabkan kematian, banyak komplikasi, ya. Despite paper luar katakan, dan kita tak payah tunggu WHO kata kita, we are accountable for our patient, our own ni, kita stop. Dalam off label macam tu, kita kena dokumen. Katakan dalam kes sirolimus tadi tu, saya dapati dalam protokol yang dikeluarkan oleh overseas, dia kata liver enzyme patient ni kalau naik kita kena stop, ya. Jadi saya tengok liver enzyme patient saya naik, saya stop, ya. Dan saya dokumenkan dan saya present kepada jawatan kuasa etika, beritahu ada satu kes begini, jadi kita akan stop for duration okey balik dia punya liver enzyme, baru kita restart the medication, ya. Itu saya sarankanlah supaya kita tak berterusan tanya elok ke tak elok, kita akan menyebabkan huge confusion among kita punya rakyat, ya. Dr. Shira, terima kasih. Okey, terima kasih Prof. Dayang mengenai begitu teliti, ya, mengenai off label dan juga tata cara protokol
Ya, seperti yang saya cakap tadi, pakar-pakar perubatan, doktor-doktor adalah merupakan golongan yang pakar ya dalam bidang ini, dan sebab itulah saya kadang-kadang tertanya-tanya, okey, mengapa keputusan tidak diberi di tangan doktor ya, dan terutamanya dari segi sudut perubatan alternatif. Tapi apabila telah diterangkan oleh Profesor Dr. Dayang, nampak ya ada banyak protokol yang perlu kita lihat ya, yang perlu diikuti sebelum ianya bolehlah diluluskan secara rasmi.